Terang-terang pun tak makan secara langsung pun debu ni kena. Maknanya macam kita beri pakai kerja, kita tak pinjam duit. Kalau pinjam duit bayar lebih, nak tu bawa riba kan. Tetapi pinjam kita beli, memang kita beli, jual beli. Tetapi bila kita bayar tu, tengok yang kita bayar dengan harga sebenar dengan harga yang kita bayar kepada bank komersial, katalah Arab Malaysian Bank ke apa ni, Afin Bank ke apa ke lah. Cuma kita kira balik, balik kan kira tengok kereta tu berapa kita bayar bulan, kira balik selama 9 tahun berapa harga sebenar kereta, berapa dia punya untung boleh sampai sekali dan sekali ganda. Memang betul lah, kalau beli cash memang tak mampu. Dah hasil negeri datang macam kita. Tak tahu saya. Itu dua salah. Sebab sistem tu kita guna. Tak boleh lari, mana Nabi kata tak boleh lari. Ini adalah hakikat. Tak boleh lari ini. Kita dah mengislamisasikan sistem kewangan pun belum lagi 100%. Walaupun Malaysia ni jadi contoh. Tu cerita Malaysia, kalau negara Arab tak tahu kan, Tuan Jamal lebih tahu lah macam Saudi ke, Oman ke, Bahrain ke, Qatar ke, Emirat ke, Kuwait ke, tak tahu. Diorang pun ambil kita sebagai contoh. Mereka lebih teruk lagi. Simpan ni tak nak simpan dekat Malaysia ni, simpan kat Amerika tu. Sebab nakkan dia punya viral. Sedangkan mereka tahu benda tu riba, dia makan juga. Maka Quran sebut lah tadi, orang yang tu orang yang macam masuk tu. Itulah dia kan, itulah dia hadis riwayat Ibnu Majah. Maka kata pengarang penyusun kitab ni ringkas saja satu ayat je. Hadis sabdaan Rasulullah SAW ini sangat jelas di hadapan mata kita pada hari ini. Titik. Itu tak ulas panjang. Jelas, tak payah nak cerita panjang-panjang. Memang benda terlampak depan kita. Kita tak boleh lari. Saya pun tak boleh lari. Kalau kita punya wawang buat pinjaman kan, pinjaman rumah ke, memang tak boleh lari lah. 4% mesti ada. Kira-kira balik, ya Allah, bayar 25 tahun. Kira-kira Allah Rabbi, 4% saja, bukannya 10%, 4% saja. Ada skim pinjaman perumahan secara silap tadi, kira-kira lagi tinggi daripada komisional. Lagi pening. Dilema. Nak belajar pun PTPTN, pinjam, bayar balik. Allah. Pun ada unsur-unsur riba itu. Cekap dah, tak terang benda-benda. Kenapa kena 400 ni? Ini adalah cas perkhidmatan. Cekap tak terang, ini bukan riba, ni cas perkhidmatan. Wallahualam. Tapi itulah yang jelas, akhir zaman ni, kata Nabi SAW, memanglah riba ini ada di mana, di mana-mana, kita tak boleh lari. Cumanya kita boleh kurangkan saja, kurangkan. Cuba kurangkan. Kalau boleh elak, elakkan. Kalau tak boleh elak, terpaksa. Lepas tu sekarang ni tuan-tuan tengok di mana-mana ada kerja syarikat-syarikat pinjaman wang. Kat Kampar ada, kat Tapah ada, kat Ipoh sahaja. Berlama-lama. Sebab ramai orang tak boleh pinjam daripada bank. Atas sebab-sebab tertentu. Pinjam kat situ. Kita pinjam berapa, bayar balik berapa tengok. Tak kok boleh bantai. Saya pun tak pergi tanya. Tanya je, bukan nak pinjam, tanya. Saya kalau punya singgung, berapa saya kena bayar? Kira balik. Tong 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 tong. Ha. Itulah dia.
kata Nabi SAW yang benar serta Rasulullah SAW tentang hadis ini. Macam saya kata dia, kita tak boleh lah, tapi kita boleh kurangkan di mana ruang-ruang yang ada. Itu boleh kurangkan. Macam tuan kata tadi, LHBN ni kalau beli cash, dia DM pula kerja. Mana dapat RM40,000 cash? Main tak mana? Kenapa tak bayar cukai? Kan satu hal pula. Jadi terima juga kan? Terima saja. Kalau tak mahu, terpaksa juga kita terlibat dengan sistem libat. Jadi yang pergi mencekap ekonomi umat Islam ni sampai ke akau ni. Tak boleh buat apa. Tunggulah Imam Mahdi turun ni sebab zahir Nabi Isa turun ni sebab bolehlah kita lawan Yahudi. Selagi kedua-duanya tak zahir di mata kita, kita tak boleh lawan Yahudi. Mungkin kita boleh lawan secara fizikal macam Hamas buat di Gaza, boleh. Tapi dari segi sistem, kita dikuasai oleh Yahudi di mana-mana. Politik punya, ekonomi punya. China nak lawan, nak lawan USA. USA di belakang USA itu Israel lah. China nak lawan. Itu baca kan? Tapi China pun 2x5 lebih teruk lagi daripada Amerika atau Israel. Kita baca bagaimana mereka menindas umat Islam Uyghur di Turkistan Timur atau Xinjiang. Teruk dikerjakan. Ya, kita tak boleh tengok. Lebih kalau kita rasa penindasan ke atas umat Islam Uyghur tu dah kejam sangat. Rupanya di Turkistan Timur, di Xinjiang lebih kejam lagi. Ya, kalau di Rohingya mereka bunuh. Kan? Mereka bunuh, penggal habis semua. Ramai yang jadi pelarian, betul? Tapi di Xinjiang, mereka tangkap. Mereka tak bunuh. Mereka tangkap, mereka kumpulkan di pusat-pusat pendidikan semula. Dibancuh pemikiran umat Islam Uyghur ni. Ini agak agak dengar betul. Dibancuh pemikiran umat Islam Uyghur ni. Supaya akhirnya last kali mereka ni Islam saja bernama, tapi sudah murtad, menganut komunisme. Sekejik macam Soviet Rusia buat dulu lah, sama lah. Tapi yang buatnya sekarang China. Tapi oleh kerana banyak negara Islam ada kepentingan perniagaan dengan China, kita terpaksa mendiamkan diri. China dia banyak duit. Bukan China besar ni, tu negara China. Banyaknya duit China ni sekarang sehingga kerajaan Jepun pun terpaksa, yang memang kita tahu ekonomi dia orang kuat, terpaksa main tari-tari dengan China juga. Kalau tak, huyuk. Kalau tentera China, kerajaan China hantar tentera dia menyerang Jepun, habis. Dia terbalik lah, macam tahun 30-an dulu Jepun serang China. Kan? Sekarang China nak balas dendam lah, masih nak balas dendam. Jadi Jepun terpaksa main tari-tari dengan China. Tengok dalam berita-berita dunia. Kerana mereka tahu China sekarang kuat. Lepas itu sekarang China berani lawan Amerika. Pasal mereka kuat sekarang. Mereka ada ni, ada kuasa ekonomi, kuasa duit. Dan mereka sekarang sedang membina kuasa ketenteraan. Paksa macam ni. Lepas tu kita tak boleh kata apa, kita tengok lah. Sambil berdoa, ya Allah selamatkanlah mereka, Muhammad Islam Uyghur. Kerana kepedihan yang mereka rasa tu, kita rasa juga sebagai umat Islam yang bersaudara. Al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan yashuddu ba'dahu ba'dah. Orang mu'min dengan mu'min ni seperti bangunan yang selesai kumikuan tu semula. Kalau di mereka demam, kita pun dari selain tu pun
seperti satu jasad. Bila satu bahagian jasad tu rasa sakit, yang lain pun akan rasa sakit juga. Macam ni lebar, dia tangkap semua itu, tetap hilang lagi. Malaysia dah lagi daripada sini lagi, tak boleh lagi. Sekali kita dah buat agreement dengan dia, dipegang sampai habis. Dipegang. Sekarang kita macam mana nak kendulkan. Dia pegang, dia kata, you, kalau you batalkan, you kena bayar sampai bankrupt. Kerjaan kita nak bayar. Sebab itu bahaya. Jadi macam mana benda dah berlaku, kita terpaksa betulkan juga benda dah berlaku. Wallahu'alam. Jadi itulah dia, ya, hadis Nabi SAW yang ke-17 ini menyebut tentang harta riba wujud di merata tempat, ya. Jadi insyaAllah pada kuliah kita akan datang pada bulan Mac nanti, insyaAllah, ya, akan saya maklumkan tarikhnya, ya. Akan saya maklumkan tarikhnya nanti pada bulan Mac, ya, dengan hadis yang ke-18, ya, insyaAllah, ya. Jadi tarikh ni kalau diikut kalender sini, kalau bulan Mac tu tarikhnya ialah pada 1 Mac 2019, insyaAllah 2019. Untuk kuliah kita minggu hadapan, bulan hadapan, bulan Januari, kita balik kepada pengajian kitab Tafsir Quran Ibnu Athir, ya, tarikhnya ialah tukar pada 1 Februari 2019, insyaAllah. Jadi itulah, ya, sedikit, tapi kita boleh kupas pada ya, malam. Mudah-mudahan ada manfaat untuk bersama, ya, dan kita boleh jadikan sebagai iktibar dalam kehidupan kita bersama ahli keluarga, isteri, anak-anak, suami, isteri, anak-anak kita, dan mudah-mudahan membangun kita ke arah kehidupan yang diredhai, diberkati dan dirahmati Allah SWT, insyaAllah, di dunia, bagi dunia sampai ke akhirat. Dan kalau ada apa-apa yang disampaikan, boleh dikasar bahasa telah dibicara tersebut semua mahluk Allah SWT dengan Nabi SAW dan dari tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Wallahu salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aku lakukan azim ni walaikum. Dan kita akhiri kuliah kita malam ni dengan tasbih atau parah dan sotros. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi. Allah marhab jama'a hadza li hurmati Quran Nabawi dan ma'suma. Allah min al-jinn kafir huwa a'dain wa na'udzu bika min syururihim. Allah mabaddil syarrahum wa barik jamhum wa shaddid kalimatahum wa zalzil aqdam wa sanhalim kalbat kilabi ya khalid ya barik taqim ya Allah ya Allah ya Allah. Allah menjaga kita, menjaga zaman ahzab, yazimu wa sallam pada masa serah Muhammad Rahim. Rabbana zidni muzuna fama ya akmal akmal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-musir. Rabbana tughfir lana wa lana bisana wa limana wa liqana innaka as-sami'u al-'alim. Kadhani wa lana in kuntum muhtadin fi hasbuna wa ni'mal wakeel. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa qabala Allahu minkum minna bi tawfiqin wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.